Hi, welcome to my YouTube channel. Okay, hari ni mak nak kongsi tips bagaimana chili kisar kita boleh tahan lama sampai sebulan. Jom kita tengok bahan dia. Okay, ini chili kering yang kita dah potong dan basuh. Bawang besar, bawang putih dan sedikit minyak. Jom kita mula. Mula kita panaskan air dahulu. Kemudian kita rebuskan chili kering yang kita dah potong tadi. Kita kena masak dia sampai dia mendidih dan kembang. Okay. Dia dah mendidih macam ni, kita tunggu bagi dia kembang sikit and then kita boleh tutup api. Okay? A few moments later. Okay, kita tuangkan and kita rebus tadi. Kita lapiskan. Kita masukkan bawang putih dalam blender, bawang besar dan cili yang kita rebus tadi. Masukkan air. Kita tutup dan kita blender. Dah kisar lumat macam ni, kita buka dan masukkan minyak masak dalam ni. Dan kita blender lagi. Dan chili kisar tu, dia dah betul-betul lumat, kita blender, so kita simpan dalam bekas. So, boleh simpan dalam peti ais ya. Selamat mencuba.